Korang tahu tak, ada negara kat dunia ni, besar dia lebih kurang macam taman perumahan je. Jom tengok 5 negara paling kecil atas muka bumi dari tempat kelima ke nombor 1. Tempat kelima, San Marino. Keluasan negara San Marino ialah sekitar 61 km persegi. Terselit elok dalam Itali, tapi tetap negara sendiri. Uniknya, dia antara republik tertua kat dunia wujud sejak tahun 301 lagi. Nombor 4, Tuvalu. Cuma 26 km persegi. Negara pulau yang comel kat tengah lautan Pasifik, tapi tengah risau sebab laut makin naik, makin lama makin tenggelam. Yang ketiga, Nauru. Negara kecil seluas 21 km persegi. Dulu kaya sebab fosfat. Sekarang tenak sikit, tapi masih ada bendera, masih negara sah. Tempat kedua, Monaco. 2 km persegi je luas dia, tapi penuh orang kaya, supercar, kasino dan F1. Walau kecil, ekonomi dia mantap. Dan inilah dia, Vatican City. Negara paling kecil kat dunia, tak sampai 0,5 km persegi pun. Tapi dialah pusat gereja Katolik dan rumah rasmi Paus. Walaupun kecil, tapi negara-negara ni tetap berdiri dengan bangga. Saiz bukan segalanya bro. Korang paling teringin nak jejak yang mana satu?